Oke, assalamualaikum. Kembali lagi sama saya. Hai. Siang ni kita dah ready nak masuk ke dalam kilang. Dah pun nak masuk dah. Dah pun nak masuk . Okay, belakang. Hai. Potong balik. Slow, slow, slow. Pokok habis. Pokok tu hijau. Sebab dia tinggi lah. Pagar bawah. Tengah-tengah tu. Belakang lepas. Boleh jalan. Boleh jalan. Boleh jalan. Boleh jalan. Okey, belakang dah lepas. Okey, boleh reverse, boleh reverse. Lurus, lurus, lurus. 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 Oh, sudah lebih, sudah lebih ya. Boleh pakai lagi, boleh lagi, boleh. Boleh lagi belakang, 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 belakang lagi, belakang lagi, belakang lagi. Belakang lagi, belakang lagi. Okey, balik balik, balik balik. Balik balik. Okey, laju sikit, eh, tak ada lembik. Okey. Ekor kanan lagi, ekor kanan. Tengok kepala belah kiri. Okey, boleh lurus. Ekor boleh lurus. Ekor boleh straight. Okey, boleh straight. Boleh straight. Sana, sana. Ekor kanan sikit. Ekor kanan sikit. Okey, boleh lurus, lurus, boleh lurus. Kiri kanan luas. Mari lurus. Wah, ni agak sempit. Sekejap . Dah loyang tu dah. Bang. Stop dah. Ada dua orang tu dah. Okey, kita bawa bumbung untuk kilang ni ya. Bumbung. Sekarang ni dia nak ke kanan masuk kanan. Tapi tak lepas sebab ada barang-barang kat situ. Kalau dah ambil kiri lagi, nanti barang belakang ni akan sopak yang ada dekat sini. Kena alih dulu lah. Boleh jalan, boleh jalan. Okey, belakang lepas. Belakang lepas. Lurus kepala nak, lurus kepala. Okey, boleh lurus kepala dah. Tarik dah sini boleh. Okay, trailer boleh lepas. Boleh jalan, boleh jalan, boleh jalan. Ngam-ngam.
Okey, cantik lepas. Tengok tayar padang ni. Ya, ya, ya. Tayar tadi tu. Okey, dah lepas masuk eh. Untuk buat penurunan barang ni. Macam saya cakap tadi, dia untuk bumbung untuk kilang je. Bumbung untuk kilang. Apa tu? Ha. Ni pun tayar kau lah ni. Iyalah. Ni apa benci dia sebab kalau ambil lebih, genset tu nanti kita sepak. Ha. Kalau kita ambil lebih, ngam-ngam, set-set ngam-ngam. Kalau apa kan, kalau kau nak cukup badan dah buat jalan kau ni. Kau boleh ke jalan badan lah kalau tak tak kacau. Ambil ekor sampai ujung, kan? Terus patah tu. Jangan ambil set. Besar kalau tak besar, cepat je. Bismillahirrahmanirrahim.
bahagian kain dengan lampu. Saya dah buka section kat luar tadi sebelum masuk side. Jadi kat side ni saya tinggal buka kain lah. Kita buka rantai. Nanti kita sampai sana dia tinggal gantung ya. Lepas tu tinggal sambung aku. Bye.
Okey, alhamdulillah selesai job tarik 27 meter dari Lawang ke Bukit Rajah. Alhamdulillah sama sampai. Sekarang ni kita nak tutup trailer balik. Alright. Tapi sebenarnya ada lagi. Ada banyak trip lagi. Cuma saya buat video untuk satu trip je lah. Okay, itu saja untuk job kali ni. Terima kasih kepada yang menonton. Sampai kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.